Tindakan pantas anggota bomba dan penyelamat memadam kebakaran membabitkan tangki berisi diesel di sebuah kilang kitar semula di Taman Teknologi Cheng Melaka berjaya menyelamatkan sekurang-kurangnya 20 kilang berhampiran. Kebakaran sekitar pukul 3 petang itu turut menyebabkan kepulan asap hitam tebal dapat dilihat sejauh kira-kira 5 km. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Jalan Kubu, Timbalan Penguasa Bomba Kamaruzaman Maddin berkata, kebakaran melibatkan tangki berisi diesel di ruangan melebur aluminium itu hanya disedari oleh seorang daripada 3 pekerja kilang berkenaan. Ia dipercayai berpunca daripada kebocoran pada paip tangki minyak diesel yang berkapasiti 20,000 liter. Jadi sampai sebab kejadian kita melihat satu kebakaran yang begitu besar sekali berpunca daripada tangki minyak diesel. Tangki minyak diesel mana dia punya piping itu telah bocor lah, telah lebur dan mana minyak diesel tu. Tapi baiknya minyak diesel ni di dalam kompartmen lah. Dalam kompartmen jadi mana dia tidak merebak. Dan berlakunya kemerebakan separuh daripadanya itu masuk ke longkang. Itu nampaknya kebakaran tadi itu, mana itu daripada pupuca daripada diesel yang terbakar. Jadi kita dapat kawal betul kebakaran tadi pada pukul 4.10 tadi. Pasukan bomba juga berjaya mengawal bahan api berkenaan daripada mengalir ke longkang bampiran yang boleh menyebabkan pencemaran.